Radio UUM merentasi minda anda. Terima kasih kerana anda terus setia mendengarkan kami menerusi laman web kami radio.uum.edu.my. Jom kita teruskan topik kita pada pagi ini, iaitu perkahwinan dan kekeluargaan. Okey, Prof, kalau kita lihat pada masa kini ada satu trend, kalau kita tengok secara teliti lah Prof, ada ramai orang bujang memilih untuk tidak mendirikan rumah tangga sebab mereka beranggapan kenapa mereka perlu mendirikan rumah tangga sedangkan mereka mempunyai segala-galanya. Betul, dengan teknologi yang ada ni segalanya mungkin. Ya, betul tu. Ini bermula daripada bila kita bercakap tentang perkahwinan, kita juga bercakap tentang division of labor in society, pembahagian tugas. Pada zaman-zaman dahulu, masyarakat primitif dan tribal ini, orang perempuan memainkan peranan mereka sebagai orang perempuan, peranan domestik. Orang lelaki memainkan peranan mereka yang lebih mencabar kerana physical build up mereka, bentuk fizikal mereka itu lebih kuat. Sebagai contoh, orang lelaki akan keluar memburu, ya, memburu binatang, haiwan dan sebagainya untuk dijadikan makanan dan bercucuk tanam. Orang perempuan akan tinggal di kawasan perkampungan untuk menjaga anak-anak dan melakukan kerja-kerja domestik termasuk memasak, juga mencucuk tanam dan juga meramu, iaitu mengutip barang-barang makanan daripada kawasan yang berdekatan. Tapi dalam masyarakat sekarang ni, keperluan kepada orang lelaki, kebergantungan orang lelaki kepada orang perempuan dan kebergantungan orang perempuan kepada orang lelaki ni sudah agak pudar. Sebabnya apa benda yang dilakukan oleh orang lelaki boleh dilakukan oleh orang perempuan. Contohnya macam mana, Prof? Macam gini, kalau saya bergantung pada seorang perempuan untuk memasak, sekarang ni lelaki pun boleh memasak. Memasak tu bukan susah. Kemudian trend sekarang ni, kenapa tidak makan di kedai, bungkus bawa balik. Itu trend sekarang. Orang yang berkahwin pun kadang-kadang isteri dia tidak memasak di rumah. Kemudian, orang perempuan tidak perlukan kepada orang lelaki untuk pergi memburu sekarang. Dia boleh memburu di supermarket. Tolak saja troli, burulah ayam ke, kambing ke, daging ke, sayur ke. Dia tolak, dia memburu di supermarket. Jadi, tidak memerlukan orang lelaki untuk memberi perlindungan kepada dia. Sebabnya, polis ada, tentera ada dan dunia ini selamat. Jadi, kalau seorang perempuan itu, dia akan tanya, apa perlu saya kepada seorang lelaki? Saya ada jawatan, saya ada pekerjaan, saya ada gaji yang cukup. Jadi orang lelaki ni untuk apa? Untuk kasih sayang? Mungkin saya boleh tumpu kasih sayang saya kepada binatang ataupun haiwan manja, haiwan peliharaan. Trend seperti ini terdapat di Eropah di mana orang membujang itu memberi kasih sayang mereka kepada haiwan seperti arnab, anjing, kucing. Dan jangan terkejut kalau kata mereka juga membela ular sawa sebagai rakan, teman untuk menumpukan kasih sayang mereka. Ya, jadi hebat tu. Jadi hebat. Kalau orang perempuan dia akan tanya, orang lelaki juga tanya, kenapa dia memerlukan orang perempuan untuk memasak. Orang perempuan sekarang ramai yang tidak pandai memasak, untuk menjahit baju dan pakaian. Banyak orang perempuan yang tak pandai menjahit sekarang. Semua beli pakai pakaian, pakai siap saja. Butang suami tercabut, kancing baju pun dia tak boleh jahit. Tak pandai jahit. Jadi, division of labor itu sudah mulai pudar. Jadi, apa yang dilakukan oleh orang lelaki, orang perempuan pun boleh buat. Jadi, mereka tidak perlu bergantung kepada orang lelaki untuk memberi perlindungan kepada mereka. Dan kalau bercakap tentang bagaimana kehendak ataupun naluri seks? Naluri seks sekarang ini dipenuhi oleh, boleh dipenuhi dengan pelbagai cara. Sebabnya setengah orang dia tidak mahu kepada anak. Tak mahu anak. Sebabnya dalam setengah pendapat mengatakan anak itu adalah penting sebab masa kita tua, anak itu akan menjaga kita sebagai satu social insurance. Tetapi adakah kita pasti bahawa anak yang kita dukung sekarang itu, bila kita tua, dia akan jaga kita seperti yang kita jaga dia? Banyak trend menunjukkan bahawa anak itu merupakan satu beban. Jadi, semua ini
menjadikan faktor-faktor yang bergabung menyebabkan orang memilih untuk terus membujang. Terutama di kalangan perempuan-perempuan profesional. Yang berstatus. Yang berstatus, yang mempunyai gaji dan sebagainya. Ya. Dan naluri seks itu boleh dialih kepada perkara-perkara lain seperti membuat amal jariah, kebajikan, memelihara anak yatim, terlibat dengan kumpulan-kumpulan NGO. Dan mereka boleh tidak perlu bergantung kepada lelaki. Sebab tak ada benda yang orang lelaki buat, orang perempuan tak boleh buat. Ya. Yeah.